Sini ke sini. Osnabrück. Nih. Sini David. Nih susu. Oh itu kegedean nih yang ini. Bisa nyampe. Ini papa gendong. Gendong papa gendong. Naik ini. Ambil dua. Satu lagi. Ambil dua. Ini David taruh. Nanti. Jangan sekarang. Nanti. Ini David. Nih satu. Ambil satu. Ya taruh. Taruh di keranjang. Dah, yuk jalan. Ayo. Sini. Ayo.